Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar yang dikasihi semua. Apa khabar semua? Cikgu berharap agar pelajar semua berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Nama cikgu Mujirah binti Mukmin, guru geografi tingkatan 6 yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Sultan Abdul Aziz, Kuala Selangor. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk gerakan jisim di bawah tema sistem geomorfologi subjek geografi tingkatan 6 semester 1. Cikgu berharap pelajar-pelajar sudah bersedia untuk kita bersama-sama belajar dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Dalam tajuk kali ini, kita akan mencapai 4 objektif pembelajaran, iaitu pertama, mentakrifkan maksud pergerakan jisim. Kedua, mengenal pasti jenis pergerakan jisim. Ketiga, menghuraikan faktor yang mempengaruhi pergerakan jisim. Dan yang keempat, menjelaskan perkesan pergerakan jisim terhadap alam sekitar fizikal dan aktiviti manusia. Sebelum kita memulakan pembelajaran hari ini, mari kita melihat gambar yang dipaparkan. Apakah yang dapat pelajar lihat daripada gambar yang berkenaan? Ya, betul. Gambar tersebut memaparkan kejadian tanah runtuh yang berlaku di Bukit Antarabangsa pada 6 Disember tahun 2008. Dalam kejadian ini telah menyebabkan kemusnahan yang dahsyat. Baiklah pelajar, cikgu akan menjelaskan kaitan gambar berkenaan dengan pelajaran pada hari ini. Dalam objektif pembelajaran pertama, kita akan mentarifkan maksud pergerakan jisim. Pergerakan jisim ialah bahan-bahan yang terluluh hawa, iaitu regolit, menuruni cerun dari atas ke bawah akibat daripada tarikan graviti. Perhatikan pada gambar animasi berkenaan. Animasi menunjukkan batuan dan regolit jatuh menuruni cerun akibat tarikan graviti kerana struktur batuan atau tanah yang telah longgar. Jatuhan tanah dan batuan yang berterusan, lama-kelamaan ia akan menjadi dataran yang stabil. Sekarang, kita akan melihat jenis-jenis pergerakan jisim. Terdapat dua jenis pergerakan jisim, iaitu pergerakan perlahan dan pergerakan cepat. Pergerakan perlahan ialah pergerakan bahan-bahan regolit di cerun yang berlaku secara beransur-ansur dan mengambil masa yang panjang seperti kesutan tanah dan gelangsaran tanah. Manakala pergerakan cepat bermaksud pergerakan bahan-bahan pepejal dan cecair berlaku di cerun dengan pantas dan secara tiba-tiba, contohnya seperti aliran lumpur dan tanah runtuh. Sudahkah pelajar bersedia untuk meneruskan pelajaran? Bagus pelajar, semangat seperti inilah yang kita mahukan. Oleh itu pelajar, marilah kita sama-sama mencapai objektif pembelajaran kita yang ketiga, iaitu kita akan menghuraikan faktor yang mempengaruhi pergerakan jisim. Antara faktornya ialah pertama, kecerunan. Kedua, jenis batuan. Ketiga, gerakan tektonik. Keempat, letupan tumbuhan. Kelima, hujan. Dan yang keenam, manusia. Pertama, faktor kecerunan. Kecerunan merupakan faktor yang utama yang menentukan jenis gerakan jisim yang berlaku. Terdapat tiga jenis cerun, iaitu cerun curam, cerun sederhana dan cerun yang landai. Cerun curam akan menyebabkan berlakunya gerakan jisim cepat dan cerun yang landai akan menyebabkan berlakunya gerakan jisim perlahan. Faktor kedua, jenis batuan. Cerun yang mempunyai batuan keras seperti igneous dan metamorfik lebih tahan daripada ancaman runtuhan.
Manakala batuan yang lembut dan lebih poros mudah mengalami gerakan jisim. Faktor ketiga, gerakan tektonik. Letusan gunung berapi atau kejadian gempa bumi boleh menyebabkan berlakunya gerakan jisim. Kegaran yang terhasil akan menyebabkan struktur cerun retak dan longgar. Akibatnya, berlakulah runtuhan. Faktor yang keempat, litupan tumbuhan. Peranan cengkaman akar tumbuhan sangat penting dalam mengukuhkan struktur tanah. Oleh itu, cerun yang mempunyai hutan semula jadi yang tebal kurang mengalami risiko runtuhan berbanding dengan cerun yang gundul atau ditumbuhi rumput yang jarang. Faktor kelima, faktor hujan. Hujan merupakan faktor terpenting yang membantu dan menggalakkan gerakan jisim. Hujan yang lebat akan meningkatkan jumlah resapan air di cerun dan menjadi ejen pelincir. Dan faktor yang terakhir ialah aktiviti manusia. Tindakan manusia menjalankan aktiviti pembalakan, pembinaan lebuh raya, perlombongan kuari dan pertanian akan mempercepatkan gerakan jisim sama ada cepat atau perlahan. Baiklah pelajar, seterusnya kita akan mencapai objektif yang keempat, iaitu menjelaskan kesan pergerakan jisim bagi alam sekitar fizikal dan aktiviti manusia. Kesan gerakan jisim terhadap komponen sistem bumi ialah kesan ke atas sistem hidrosfera, litosfera dan biosfera. Baiklah pelajar, kita akan lihat kesan pergerakan jisim ke atas alam sekitar fizikal yang pertama, iaitu sistem hidrosfera. Perhatikan gambar yang dipaparkan. Apakah yang dapat diperhatikan di dalam gambar tersebut? Ya, betul. Regolit yang jatuh semasa kejadian tanah runtuh telah memasuki sistem saliran menyebabkan air sungai menjadi keruh. Kejadian tanah runtuh dan aliran lumpur akan mencemarkan sumber air yang terdapat di sesebuah kawasan lembangan saliran, di mana semasa kejadian tanah runtuh dan aliran lumpur yang berlaku di kawasan cerun bukit akan mengangkut semua bahan-bahan yang terhakis seperti pokok, pelbagai jenis batuan serta lumpur menuruni cerun dan akhirnya mengalir masuk ke kawasan sungai. Maka air sungai yang jernih tadi telah bertukar menjadi keruh kerana tercemar dipenuhi oleh lumpur dan semua bahan yang diangkut sepanjang laluannya. Sistem kedua yang terjejas akibat pergerakan jisim ialah sistem biosfera, di mana kejadian aliran lumpur akan menyebabkan kemusnahan hidupan akuatik. Semasa kejadian tanah runtuh berlaku, ia akan mengangkut pelbagai bahan seperti lumpur yang akan termendap di dalam sungai yang menyebabkan air sungai berkelodak dan dipenuhi dengan pelbagai sisa pepejal. Seterusnya, keadaan ini akan memusnahkan hidupan air seperti ikan, plankton dan sebagainya. Kesan yang seterusnya terhadap sistem biosfera ialah kemusnahan spesies flora dan fauna. Akibat tindakan manusia yang mengeksploitasi sumber hutan secara berlebihan, iaitu dengan membersihkan kawasan hutan untuk mewujudkan kawasan ladang pertanian getah, kelapa sawit dan sebagainya telah mendedahkan permukaan cerun dengan risiko berlakunya gerakan jisim. Apabila kejadian tanah runtuh berlaku, pelbagai jenis flora dan fauna akan tertimbus dan mati. Baiklah pelajar, kesan pergerakan jisim yang seterusnya terhadap sistem biosfera ialah kemusnahan habitat flora dan fauna. Apabila kejadian tanah runtuh berlaku, ia akan menyebabkan sebahagian besar habitat atau tempat tinggal haiwan terjejas. Kemusnahan ini adalah bergantung kepada keluasan kawasan tanah runtuh yang terlibat. Sekiranya besar kawasannya,
maka banyaklah haiwan dan tumbuhan yang akan kehilangan tempat tinggal mereka, menyebabkan hidupan fauna seperti burung, monyet dan sebagainya berpindah ke tempat yang lain untuk mencari tempat tinggal yang baharu. Kesan ketiga kejadian gerakan jisim terhadap alam sekitar fizikal ialah terhadap sistem litosfera. Timbunan bahan regolit dari kejadian pergerakan jisim akan menyebabkan sungai menjadi cetek dan menggalakkan kejadian banjir, terutamanya ketika hujan lebat. Kejadian aliran lumpur dan tanah runtuh dari kawasan cerun bukit akan mengalir dan menuruni cerun sehingga tiba ke kawasan sungai, yang menyebabkan proses pemendapan berlaku dengan lebih giat. Kesan pergerakan jisim yang seterusnya terhadap sistem litosfera ialah kesuburan tanah terjejas kerana proses kakisan, larian air permukaan dan resapan air hujan oleh tanah akan menyebabkan struktur tanah menjadi longgar. Apabila tanah sudah tepu dengan air, lebihan air yang tidak dapat diserap akan menjadi larian air permukaan yang akan mengangkut pelbagai jenis nutrien dan mineral yang terkandung di dalam tanah dan menyebabkan tanah menjadi tidak subur. Dapat saya ringkaskan di sini bahawa kesan pergerakan jisim terhadap alam sekitar fizikal ialah terhadap sistem hidrosfera yang akan menyebabkan air tercemar, terhadap sistem biosfera, gerakan jisim akan menyebabkan kemusnahan hidupan akuatik, kemusnahan flora dan fauna, kepupusan flora fauna serta kemusnahan habitat flora dan fauna. Manakala bagi sistem litosfera pula akan menyebabkan sungai menjadi cetek dan kesuburan tanah terjejas. Baiklah pelajar, saya akan meneruskan pembelajaran kita hari ini dengan menghuraikan kesan pergerakan jisim terhadap manusia. Pertama, sistem pengangkutan terjejas. Kejadian tanah runtuh telah menyebabkan jalan raya terputus kerana tertimbus dengan bahan regolit. Ini akan menjejaskan kecekapan sistem pengangkutan. Keadaan ini berpunca daripada aliran lumpur ataupun tanah runtuh yang berlaku ke atas lebuh raya atau jalan raya yang akan merosakkan struktur jalan. Jalan akan ditutup untuk tempoh masa yang tertentu sehingga kerja-kerja pembersihan bahan regolit dan lain-lain akibat runtuhan dibersihkan. Keadaan ini akan mengganggu aktiviti pergerakan harian penduduk sekitar dan menyebabkan kesesakan lalu lintas yang teruk. Gambar menunjukkan sebahagian daripada badan kereta mengalami kemusnahan akibat kejadian tanah runtuh. Bukan setakat kenderaan sahaja, malah kejadian tanah runtuh boleh menyebabkan kemusnahan harta benda yang lain seperti rumah, kedai, barangan peribadi, pelbagai jenis bangunan dan sebagainya kerana tertimbus dengan tanah dan lumpur. Ini akan mengakibatkan penduduk mengalami kerugian. Sekiranya gerakan jisim yang berlaku secara perlahan, mungkin akan menyebabkan kerosakan yang kecil seperti longkang, pagar atau tembok rumah menjadi retak. Di awal pengajaran, saya telah menyatakan salah satu kesan pergerakan jisim ialah menyebabkan sumber air tercemar. Apabila berlaku pencemaran terhadap sumber air, secara tidak langsung ia akan menyebabkan bekalan air kepada manusia terjejas yang boleh menyebabkan berlakunya catuan kepada pengguna domestik. Kawasan sungai yang telah tercemar disebabkan oleh bahan yang dibawa aliran lumpur perlu dibersihkan terlebih dahulu agar bekalan air dapat pulih seperti sedia kala. Ini akan menjejaskan pelbagai jenis aktiviti harian manusia seperti mandi, mencuci pakaian, sumber air minuman dan memasak. Selain itu, ketiadaan air bersih juga
akan memberi kesan ke atas aktiviti manusia seperti aktiviti perindustrian, pengangkutan, pelancongan dan aktiviti perniagaan. Terutamanya perniagaan menjual makanan dan minuman di gerai mahupun restoran. Malahan, kejadian tanah runtuh juga boleh menyebabkan paip pecah yang akan mengganggu aktiviti harian manusia. Kejadian gerakan jisim telah menyebabkan pencawang elektrik menjadi bengkok. Ini sudah semestinya akan mengganggu aktiviti manusia yang menggunakan tenaga elektrik. Sekiranya gangguan elektrik berlaku dalam tempoh masa yang lama, ia akan mengganggu produktiviti pengeluaran sesebuah kilang kerana kebanyakan peralatan dalam perindustrian memerlukan tenaga elektrik untuk mesin beroperasi. Selain itu, pelbagai aktiviti perkhidmatan turut terganggu seperti aktiviti perkhidmatan perbankan. Kesan yang seterusnya ialah berlaku gangguan dalam sistem telekomunikasi, terutamanya telefon. Keadaan wayar kabel yang terputus akibat tanah runtuh akan menyebabkan hubungan antara satu kawasan dengan satu kawasan yang lain terputus. Secara tidak langsung, ia juga akan mengganggu aktiviti harian penduduk di kawasan sekitar kerana talian telekomunikasi tidak dapat berfungsi buat sementara waktu. Kerja-kerja pembaikan dan pembetulan akan mengambil tempoh masa yang tertentu. Ini akan menyebabkan aktiviti perniagaan, perkhidmatan, pelancongan, perindustrian dan lain-lain tergendala. Selain itu, kejadian pergerakan jisim juga boleh menyebabkan kerosakan dan kemusnahan ke atas premis ataupun bangunan kerajaan dan swasta. Contohnya, seperti kemusnahan ke atas hospital akan memberi kesan ke atas penduduk sekitar untuk mendapatkan rawatan kesihatan. Kemusnahan bangunan lain juga akan menyebabkan pelbagai urusan harian tergendala dan terjejas. Seterusnya, proses pergerakan jisim seperti tanah runtuh boleh mengakibatkan kehilangan nyawa atau kematian. Tragedi tanah runtuh atau aliran lumpur akan menyebabkan penduduk mati akibat tertimbus atau juga ditimpa oleh runtuhan bangunan. Contohnya, seperti kejadian tanah runtuh di Bukit Antarabangsa Ulu Klang pada tahun 2008 telah melibatkan 15 orang mangsa dan menyebabkan 4 kematian. Seterusnya, akibat daripada kejadian pergerakan jisim seperti tanah runtuh yang berlaku di depan mata atau pernah menjadi mangsa kejadian boleh menyebabkan mangsa mengalami kesan psikologi ataupun trauma. Penduduk yang pernah terlibat dengan kejadian tanah runtuh yang mengejut dan terselamat daripada kejadian tersebut akan mengalami trauma akibat kehilangan orang tersayang seperti suami, isteri, anak, ibu bapa atau ahli keluarga mereka. Selain itu, kejadian pergerakan jisim juga boleh menyebabkan kerosakan kepada kawasan pertanian. Kejadian tanah runtuh akan memberi kesan ke atas aktiviti pertanian kerana tanaman akan musnah ditimbus oleh rigolit. Contohnya, tanaman sayuran dan buah-buahan di Cameron Highland yang musnah akibat kejadian tanah runtuh. Kesan yang seterusnya ialah berlaku gangguan terhadap aktiviti pembinaan. Penanaman cerucuk untuk membina bangunan di Cirun akan menyebabkan kemasukan air yang banyak ke dalam tanah. Seterusnya, ia akan melonggarkan struktur tanah dan mengakibatkan kejadian tanah runtuh. Contohnya, pembinaan pusat peranginan di kawasan bukit akan tergendala dan terhenti kerana ketidakstabilan cerun yang mengundang kepada kejadian tanah runtuh. Kesan yang terakhir bagi alam sekitar manusia ialah gangguan ke atas sistem perparitan.
Kejadian aliran lumpur akan menyebabkan lumpur termendap dan longkang akan tersumbat dengan tanah. Keadaan ini akan menyekat aliran air dan boleh menyebabkan kejadian banjir kirat yang boleh membahayakan penduduk sekitar. Faham pelajar? Gerakan jisim juga boleh memberikan kesan kepada aktiviti manusia. Kesan pertama ialah apabila jalan rosak, pecah atau retak akibat pergerakan jisim, maka aktiviti manusia seperti sistem pengangkutan dan aktiviti harian akan terganggu. Kesan kedua ialah kemusnahan bekalan air kerana air sungai tercemar dan menjadi keruh akibat kemasukan sisa runtuhan ataupun banjir lumpur. Ketiadaan bekalan air bersih menyebabkan perniagaan dan aktiviti harian terjejas. Kesan yang ketiga pula ialah kemusnahan bangunan atau premis swasta atau kerajaan menyebabkan urusan tergendala, aktiviti pentadbiran, perniagaan, kesihatan dan pelancongan terjejas. Kesan keempat, kejadian pergerakan jisim ialah kemusnahan harta benda seperti kereta dan rumah menjadi rosak. Ini akan mengganggu aktiviti harian penduduk kerana aktiviti pembersihan kawasan sekitar rumah perlu dilakukan. Kesan yang kelima iaitu kemusnahan bekalan elektrik akan mengganggu aktiviti harian, perindustrian, perniagaan dan perkhidmatan. Kesan yang keenam, akibat pergerakan jisim ialah kerosakan sistem telekomunikasi yang akan menyebabkan gangguan kepada aktiviti harian, perniagaan, perkhidmatan dan lain-lain yang memerlukan bekalan tenaga elektrik. Dapat saya simpulkan pada sesi pembelajaran kali ini bahawa kesan pergerakan jisim sama ada secara perlahan ataupun cepat akan mendatangkan pengaruh kepada alam sekitar fizikal dan alam sekitar manusia. Saya berharap agar pelajar tingkatan 6 semua dapat membezakan antara kesan pergerakan jisim terhadap alam sekitar fizikal dengan kesan terhadap alam sekitar manusia. Jangan lupa kesan aktiviti manusia dengan kesan terhadap persekitaran manusia adalah berbeza. Jangan keliru ya pelajar. Kesan terhadap persekitaran manusia adalah apa yang dialami oleh diri manusia itu sendiri. Oleh yang demikian, kita dan pihak yang berwajib perlu mengambil langkah-langkah yang tertentu untuk mengurangkan kesan kejadian gerakan jisim. Baiklah pelajar, kita telah selesai mempelajari tajuk kesan pergerakan jisim. Namun, sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, marilah kita bersama-sama menguji minda kita. Cikgu berharap murid-murid sudah bersedia. Soalan pertama. Manakah di antara berikut merupakan kesan kesutan tanah terhadap persekitaran manusia? A. Memusnahkan kawasan pertanian. B. Memusnahkan harta benda. C. Mengganggu aktiviti pembinaan. Dan D. Menyebabkan kematian. Sangat bagus. Tepat sekali. Jawapannya ialah C, iaitu mengganggu aktiviti pembinaan. Jawapan A, B dan D tidak tepat kerana ini adalah kesan pergerakan jisim secara cepat seperti tanah runtuh dan aliran lumpur. Mari kita lihat pula soalan yang kedua, iaitu apakah kesan gerakan jisim secara cepat terhadap alam sekitar fizikal di kawasan bandar? A. Berlakunya peningkatan suhu setempat. B. Meningkatkan kesuburan tanah. C.
menjejaskan sistem perparitan, dan D, kemusnahan habitat flora dan fauna. Tahniah, jawapan anda tepat sekali. Jawapannya ialah D. Kesan gerakan jisim terhadap sekitar fizikal di kawasan bandar ialah akan menyebabkan kemusnahan habitat flora dan fauna. Jawapan A, B dan C tidak diterima kerana kejadian gerakan jisim tidak akan menyebabkan peningkatan suhu setempat dan meningkatkan kesuburan tanah. Malahan, kejadian gerakan jisim ini akan menyebabkan tanah menjadi tidak subur. Jawapan C tidak tepat kerana sistem perparitan adalah kesan kepada alam sekitar manusia, bukan fizikal. Pelajar, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Cikgu harap pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya semua.